Majlis Kesejahteraan Masyarakat adalah sebuah pertubuhan bukan kerajaan yang mempunyai objektif utama dalam menangani isu-isu sosial di negara Brunei Darussalam dan menyelaras usaha-usaha kebajikan sosial kepada pelbagai kumpulan yang kurang berkemampuan di negara ini. MKM telah menjalankan pelbagai program amal dengan memberikan bantuan berupa barang-barang keperluan asas. Baru-baru ini saja mereka telah mengedarkan dan memberikan bantuan berupa barang-barang keperluan kepada penduduk-penduduk yang memerlukan di Dewan Kemasyarakatan Kampung Serambangun. Salah seorang ahli jawatan kuasa menjelaskan, MKM tertumpu kepada 5 bahagian dan juga untuk belia. Jadi kira cukuplah quorum kami itu, jadi dari semua bahagian kami adalah. Tetapi kebanyakan yang telah kami buat selama daripada tahun 2012 hingga masa ini, ia sebenarnya NGO. Jadi kami tidak ada pendapatan. Kami selalunya mendapat derma daripada orang ramai. Okay? And then antara kegiatan-kegiatan MKM yang masa ini kami jalankan, di mana persatuan lain tidak ada, kami mempunyai fidyah scheme, di mana masa ini kami ada 4 buah sekolah yang kami memberi makan kanak-kanak sekolah yang sehari RM1. Wang fidyah ini adalah daripada mereka-mereka yang telah tidak membayar. Kalau kita ni hutang puasa, kita ni bayarkan. Jadi ada orang yang telah terlebih, terkurang. Jadi kalau siapa yang ada masalah tentang fidyah dan tidak tahu mengira, kami ada syariah lawyer yang akan mengirakan dan tiada apa bayaran yang dikenakan. Jadi mereka tidaklah macam was-was takut nanti berapa banyak. Dan selalunya kami akan lebihkan cara pengiraan. Jadi niatkan saja untuk sedekah. Itu antara fidyah. Dan kami juga ada khidmat guaman dan nasih kami ialah untuk menyahut seruan kebahaduli, iaitu menangani masalah-masalah sosial dan apa-apa juga masalah yang berkaitan dengan masyarakat. And then pada tahun ini kami daripada bulan Januari, kami telah memviralkan WhatsApp di mana kami mengumpulkan pakaian-pakaian yang terpakai tetapi mesti yang masih baik sebab untuk kegunaan di hari raya nanti. Ia telah menjadi amalan MKM untuk mengedarkan bantuan-bantuan kepada mereka yang memerlukan, dan bantuan ini adalah merupakan bantuan berterusan dalam keperluan harian mereka. Projek ini telah dilaksanakan sejak pertubuhan ini ditubuhkan. Malah mereka yang menerimanya merasa bersyukur atas apa yang diusahakan ini. Berikut pendapat dari yang menerima. Kami amat bersyukur pasal walaupun kami orang ibu tunggal dan kurang berkemampuan, tapi kami merasa dihargai dengan adanya bantuan yang macam ini. Saya seorang ibu tunggal mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak yang berkenaan. MKM juga menerima sumbangan daripada orang ramai yang ingin menderma. MKM menyedari bahawa sebahagian orang ramai berhasrat untuk menderma tetapi tidak tahu di mana untuk menyalurkan sumbangan mereka. Majlis Kesejahteraan Masyarakat sangat mengalu-alukan kepada sesiapa yang ingin menderma secara bulanan daripada keluarga yang berdaftar. Oleh itu, kumpulan penderma mendekati Majlis Kesejahteraan Masyarakat dengan niat mereka untuk menderma. Selain itu, banyak golongan ekspatriat yang tinggal di negara kita ini sering bekerjasama dan menyedari bahawa tindakan kebajikan itu merupakan cara mengucapkan terima kasih kepada kebawahduli yang maha mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, kerajaan dan rakyat kerana Brunei mempunyai peluang untuk berkhidmat.